Ustaz yang mengajar tu pakai ustazah. Ya, yang mengajar juga, tapi soalnya bukan siapa yang mengajar, Ilmunya tapi dalilnya itu dari mana, okay? Masih sekarang di dalam Islam masih Yes, ada. banyak di mana-mana di masyarakat kita. Baca 200 kali dalam perjalanan. Ya, salatan tunjina biha min kulli apa? Dari segala kemadaratan, dari segala apa. Tapi biasalah pas salat nanti para imam akan berdoa, memimpin doa untuk makmum kan. Antaranya itu Allahumma salli yani salli ala Muhammad salatan kamilatan tunjina biha. Okey, mungkin likarbin min kulli macam. Kita ni Pak dan Mak Amin ajalah ya. Sebab kita tidak tahu, hanya sekedar jadi Pak Amin dan Mak Amin saja. Tidak lebih dari itu. Iyalah, jadi Mak Amin kan. Kalau lelaki ya Pak Amin. Hanya Amin saja, tidak lebih dari itu. Banyak salah-salah seperti ini yang perlu kita waspadai. Saya sebutkan tadi menurut para ulama kita bahawa salawat adalah perintah dari Allah kepada umat ini, dan Nabi ditanya bagaimana cara bersalawat kepadanya, lalu baginda menjawab. Tadi kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, Rasulullah mengajar kami cara bersalawat kepadanya seperti mana baginda mengajar kami cara membaca Al-Quran. Sebenarnya dia satu yang diwahyukan ya, dan yang kita tidak ada authority untuk interfere dalam hal salawat. Itu perkara yang disebut qat'i ataupun disebut juga perkara yang tadri, perkara yang ditetapkan oleh syariat. Atau sayyidina. Termasuk juga kalimah sayyidina umpamanya. Kerana Nabi dari 8 salawat yang diajarkan tidak ada itu. Dan Nabi SAW jika sekiranya mesti dia akan ajarkan. Satu masa seorang badui mendatangi Rasulullah SAW dengan mengucapkan begini, ya sayyiduna wa ibnu sayyidina wa ibnu sayyidina, 3 kali. Wahai sayyid kami, anak kepada sayyid kami, dan cucu kepada sayyid kami. Maknanya saya itu ketua lah, awal leader kan. Nabi kata, cukuplah kamu, jangan diteruskan perkataan itu, kerana itu minasyaitan. Ucapkanlah oleh kamu seperti mana Allah mengajar kamu. Allah mengajar kita dalam Al-Quran, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Maka kita addresskan Nabi dengan ucapan ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Tengok semua hadis yang anda ada buku hadis para sahabat, bagaimana mereka mengaddresskan Rasul. Ini Selalu mereka mengatakan ya Rasulullah, ya Nabi Allah kan. Tidak pernah mereka mengatakan ya Sayyiduna. Ini bulan puasa dekat Ustaz ni, selawat Nabi memang banyak lah Ustaz. Ya banyak salawat, okey. Tapi sekali lagi kita sudah sebutkan tadi tentang masa, tempat dan cara. Tadi saya sudah sebut semangat untuk bersalawat ini bilion muslim di mana-mana umat Islam. 24 hours di dunia ini akan ada saja umat Islam yang bersalawat kerana mereka kasih kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang kita jelaskan ialah bagaimana tata cara. Nah itu ya, bukan kita menghalangi orang bersalawat, tapi biarlah mengikut apa yang diajarkan oleh Nabi. Kerana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita dalam surah 59 ayat yang ke-7. Di tengah-tengah ayat tersebut qauluhu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Surah 59 Al-Hasyr ayat yang ke-7, di tengah-tengah ayat. Surat 916. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dan apa saja yang Rasul sallallahu alaihi wasallam berikan, datangkan kepada kamu, diberikan untuk kamu, maka khudhuh, ambillah. Sebab itu benda tauqifiyah, benda yang ditetapkan oleh syariat. Ini kaedah penting dalam mengikut sunnah Rasulullah. Saya harap selalu ingat ayat ini. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ayat itu jangan dilihat dari sebab nuzulnya. Sebab nuzulnya pembagian al-fai. Al-fai itu harta yang dirampas dari musuh tanpa berlaku peperangan. Tapi di situ Allah menggunakan kalimah ma, kata ganti
menunjuk pada apa-apa sahaja. Okay, wa ma, apa sahaja yang Rasul sallallahu alaihi wasallam atakum, datangkan kepada kamu, berikan kepada kamu, fakhudhu, maka ambillah ia tanpa mengambil kira wajib ke atau sunnah, besar ke ataupun kecil. Jangan ambil kira soal itu. Apapun sunnah, jenis apapun sunnah, jika ada dalil dari perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita terkena dengan perintah Allah tadi, khudhuhu, ambillah ia. Jangan memperlekeh sunnah Nabi walaupun sekecil manapun juga. Kerana kesannya bukan kepada benda tu, tapi memperlekeh sunnah Nabi itu. Itu akibatnya agak berat. Ya. So itu kaedah di dalam kita mengikuti sunnah Nabawiyah.